Lukas bab 3. Pada tahun yang ke-15 pemerintahan Kaisar Tiberius, Pontius Pilatus menjadi gubernur negeri Yudea, Herodes menjadi raja negeri Galilea, dan saudaranya Filipus menjadi raja di wilayah Iturea, dan Trokonitis, Lisanias menjadi raja Abilene. Dan Hanas serta Kayafas menjadi imam besar. Pada masa ini firman Allah datang kepada Yohanes, anak Zakaria di gurun. Lalu Yohanes pergi ke seluruh daerah Sungai Yordan, mengkabarkan satu baptisan pertobatan untuk pengampunan dosa. Seperti yang tersurat dalam kitab Nabi Yesaya, suara seorang yang berseru di gurun, sediakanlah jalan untuk Tuhan, luruskanlah jalan untuknya. Setiap lembah akan ditambak dan setiap gunung serta bukit akan diratakan. Tempat bengkang bengkok akan diluruskan dan jalan lekak-lekuk akan dilicinkan. Semua manusia akan melihat penyelamatan yang dikurniakan oleh Allah. Yohanes berkata kepada orang ramai yang berkerumun untuk dibaptis olehnya, "Hai kamu bagaikan ular kapak berbisa, siapakah yang mengingatkan kamu supaya melepaskan diri daripada kemurkaan Allah kelak? Buktikanlah dengan perbuatan bahwa kamu telah bertaubat. Jangan mula berkata sesama sendiri, Abraham bapa moyang kita. Ketahuilah, Allah berkuasa menjadikan batu-batu ini anak cucu Abraham. Kapak sudah terletak pada akar umbi pokok. Setiap pokok yang tidak menghasilkan buah yang baik akan ditebang dan dihumbankan ke dalam api." Orang ramai itu bertanya kepada Yohanes, "Jadi, apa yang harus kami buat?" Dia menjawab, "Sesiapa yang mempunyai 2 helai baju, hendaklah memberi kepada orang yang tidak mempunyai baju. Dan sesiapa yang mempunyai makanan, hendaklah berkongsi dengan orang yang memerlukannya." Ada pemungut cukai datang untuk dibaptiskan, lalu bertanya kepada Yohanes, "Guru, apa yang harus kami buat?" Yohanes berkata kepada mereka, "Jangan suruh orang membayar lebih daripada apa yang ditetapkan." Ada askar bertanya kepadanya, "Bagaimanakah dengan kami? Apa yang harus kami buat?" Yohanes berkata kepada mereka, "Jangan aniayai orang dan jangan rampas harta benda atau ajukan tuduhan palsu. Berpuas hatilah dengan gajimu." Orang ramai menanti-nanti dengan penuh harapan, dan mereka tertanya-tanya dalam hati tentang Yohanes, kalau dialah Kristus itu. Yohanes berkata kepada mereka, "Aku ini membaptis kamu dengan air, tetapi seorang yang lebih berkuasa daripadaku akan datang. Aku ini tidak layak walaupun untuk mengurai tali kasutnya. Dialah yang akan membaptis kamu dengan Roh Kudus dan api. Tangannya memegang nyiru untuk menampi. Dia akan membersihkan tempat pembantingan dan mengumpulkan gandum di dalam jelapangnya, tetapi sekam akan dibakarnya dalam api yang tidak dapat dipadamkan." Yohanes menasihati orang dengan pelbagai cara serta memberitakan Injil kepada mereka. Dia telah menegur Raja Herodes tentang perkahwinannya dengan Herodias, istri saudaranya, dan tentang segala kejahatan yang dilakukannya. Kemudian Raja Herodes melakukan dosa yang lebih dahsyat dengan memenjarakan Yohanes. Ketika semua orang dibaptiskan, Yesus pula dibaptiskan. Ketika dia berdoa, langit terbuka. Roh Kudus berupa burung merpati turun ke atasnya. Kedengaran satu suara dari langit yang berkata, "Engkaulah anakku yang kukasihi, dan denganmu aku berkenan." Yesus berusia lebih kurang 30 tahun pada masa dia memulakan pelayanannya. Pada sangkaan orang, dia anak kepada Yusuf, anak Eli, anak Matat, anak Lewi, anak Malki, anak Yanai, anak Yusuf, anak Matica, anak Amush, anak Nahum, anak Hesli, anak Nagai, anak Maat, anak Matica, anak Simei, anak Yosek, anak Yoda, anak Yohanan, anak Resa, anak Zerubabel, anak Sialtiel, anak Neri, anak Malki, anak Adi, anak Kosam, anak Elmadam, anak anak Yesua, anak Eliezer, anak Yorim, anak Matat, anak Lewi, anak Simeon, anak Yehuda, anak Yusuf, anak Yonam, anak Eliakim, anak Melea, anak Mina, anak Matata, anak Natan, anak Daud, anak Isai, anak Obed, anak Boas,
anak Salmon, anak Nahason, anak Aminadab, anak Admin, anak Arni, anak Hezron, anak Peres, anak Yehuda, anak Yakub, anak Ishak, anak Abraham, anak Terah, anak Nahor, anak Seruk, anak Rehu, anak Pelek, anak Eber, anak Sela, anak Kenan, anak Arpaksad, anak Sem, anak Nuh, anak Lamek, anak Metusala, anak Henok, anak Yared, anak Mahalalel, anak Kenan, anak Enos, anak Set, anak Adam, anak Allah. Lukas bab 4. Yesus penuh dengan Roh Kudus kembali dari sungai Yordan dan dipimpin oleh Roh ke padang gurun. Selama 40 hari dia digoda oleh iblis. Sepanjang masa itu dia tidak makan apa-apa. Sesudahnya semua itu dia merasa kelaparan. Lalu iblis berkata kepadanya, "Jika engkau anak Allah, perintahkan batu ini supaya menjadi roti." Yesus menjawab, "Telah tersurat, manusia hidup bukan dengan roti sahaja." Iblis membawa Yesus ke satu tempat yang tinggi, lalu dalam sekelip mata, iblis menunjukkan kepadanya semua kerajaan di dunia. Iblis berkata kepadanya, "Segala kekuasaan ini dengan kemuliaannya akan kuberikan kepadamu, karena semuanya itu telah diserahkan kepadaku, dan aku boleh memberikannya kepada sesiapa jua yang aku suka. Jadi, jika engkau menyembahku, semuanya itu akan menjadi kepunyaanmu." Tetapi Yesus menjawab, "Telah tersurat, hendaklah engkau menyembah Tuhan Allahmu, dan kepadanya sahaja engkau beribadat." Kemudian, iblis membawa Yesus ke Yerusalem, lalu meletakkannya di puncak bait suci dan berkata kepadanya, "Jika engkau anak Allah, terjunlah dari sini. Karena telah tersurat, Allah akan memerintahkan malaikat-malaikatnya untuk menjagamu, dan mereka akan menatangmu supaya kakimu tidak terhantuk batu." Tetapi Yesus menjawab, "Ada dikatakan, janganlah engkau menduga Tuhan Allahmu." Setelah iblis selesai menggoda Yesus, dia meninggalkannya untuk sementara waktu. Yesus kembali ke Galilea dalam kuasa Roh. Perkabaran tentangnya tersebar ke seluruh daerah itu. Dia mengajar di saumaah mereka dan semua orang memuji-mujinya. Yesus kembali ke Nazaret, tempat dia dibesarkan. Pada hari Sabat dia pergi ke saumaah seperti kebiasaannya. Lalu dia berdiri untuk membaca kitab suci. Kitab Nabi Yesaya diberikan kepada Yesus, dan dia membuka kitab itu untuk membaca ayat yang tersurat, "Roh Tuhan ada padaku, karena Dia telah mengurapi aku untuk memberitakan kabar baik kepada orang miskin. Dia telah mengutus aku untuk mengumumkan pembebasan kepada orang tawanan, penyembuhan kepada orang buta, kelepasan bagi orang yang tertindas, dan mengistiharkan tahun keredaan Tuhan." Yesus menutup kitab itu dan memulangkannya kepada petugas lalu duduk. Mata semua orang di dalam saumaah itu tertumpu kepadanya. Yesus mula berucap kepada mereka, "Pada hari ini, ayat kitab suci ini telah terlaksana ketika kamu mendengarnya." Semua orang menyanjung dia dan mengagumi kata-kata indah yang diucapkannya. Mereka berkata, Bukankah dia anak Yusuf? Yesus berkata kepada mereka, "Sudah tentunya kamu akan menyebut bidalan ini kepadaku, 'Tuan Tabib, ubati dirimu. Buatlah di kotamu sendiri apa yang kami dengar kau buat di Kapernaum.'" Yesus menambah, "Sesungguhnya, aku berkata kepadamu, tiada seorang nabi pun yang diterima di kotanya sendiri. Dengarlah, sesungguhnya terdapat ramai balu di negeri Israel pada zaman Elia, tatkala langit tertutup tidak menurunkan hujan selama 3 tahun 6 bulan, dan terjadilah bencana kebuluran di seluruh negeri itu. Tetapi Elia tidak diutus kepada seorang jua pun kecuali seorang balu di bandar Sarfat di Sidon. Demikian juga, ada ramai orang yang berpenyakit kusta di Israel pada zaman Nabi Elisa, tetapi tiada seorang pun dalam kalangan mereka yang ditahirkan melainkan Naaman, orang Syria." semua orang di dalam saumaah yang mendengar kata-kata ini naik berang. Mereka bangun lalu mengusir Yesus dari kota itu.
Dia dibawa ke puncak gunung tempat kota itu dibina karena mereka mahu menghumbankannya ke bawah. Tetapi Yesus berjalan di tengah-tengah mereka dan beredar dari situ. Kemudian Yesus pergi ke kota Kapernaum di jajahan Galilea, dan disitulah dia mengajar orang pada hari Sabat. Mereka kagum dengan ajarannya karena kata-katanya penuh wibawa. Di dalam somaah itu ada seorang yang dirasuk oleh roh iblis yang durjana. Dia menjerit dengan nyaring, apa yang hendak kau buat kepada kami, hai Yesus orang Nazaret? Adakah engkau hendak membinasakan kami? Aku tahu siapa engkau ini. Engkau yang suci daripada Allah. Yesus membentak roh iblis itu. Diam, keluar daripada dia. Roh iblis itu menghempaskan orang itu di hadapan mereka, lalu keluar daripadanya tanpa mencederakannya. Mereka semua tercengang dan berkata sesama sendiri, Betapa hebat kata-katanya. Dengan penuh wibawa dan kuasa, dia memerintah roh-roh jahat itu, mereka terus keluar. Maka perkabaran tentang Yesus tersebar ke seluruh daerah itu. Yesus meninggalkan somaah itu, lalu pergi ke rumah Simon. Ibu mertua Simon sedang demam panas, dan mereka memohon kepada Yesus untuk menolongnya. Yesus berdiri di tepi katilnya dan membentak demam itu, lalu demam itu pun hilang. Ibu mertua Simon segera bangun dan melayan mereka. Ketika matahari sedang terbenam, semua orang yang menghidap berbagai penyakit dibawa kepada Yesus. Dia meletakkan tangannya pada setiap orang dan menyembuhkan mereka. Roh-roh iblis juga keluar daripada ramai orang dan berteriak, Engkaulah anak Allah. Yesus memarahi roh-roh iblis itu dan tidak mengizinkan mereka bercakap karena mereka mengetahui Dialah Kristus. Ketika fajar menyingsing, Yesus meninggalkan kota itu dan pergi ke tempat yang sunyi. Orang ramai mula mencari dia, dan apabila mereka menemuinya, mereka coba menahannya daripada meninggalkan mereka. Tetapi Yesus berkata kepada mereka, Aku harus mengkabarkan berita baik tentang kerajaan Allah di kota-kota lain juga. Sebab untuk tujuan inilah maka aku diutus. Maka dia berkhutbah di Somaah di Yudea.